Good morning everyone. Malasnya. Aku actually pemakan tidur. Lepas tu gemuk bising. Sekejap nak buka all the tingkat first. And then kita akan bincangkan apa yang kita akan lakukan untuk hari ini. Dan bersepah ya biliknya. Duduk dulu. Tenang dulu. Allah Akbar, apa benda ni? Before kita start, for this yang baru kat channel aku, hi, nama aku Tasha. For this yang baru kat channel aku, welcome back to you. Sekarang ni baru dalam pukul 9 macam tu in the morning. A very productive day today. First thing first yang aku nak buat sekarang ialah aku nak shortlist balik all the stuff yang akan aku buat hari ini. Supaya tak ada benda yang tertinggal lah. Hari ni memang super duper busy nak mampus sebab banyak benda yang aku nak kena settle. So aku akan bawa ampas sekali lah menusuri hari-hariku ini ya, gitu ya. Aku actually tak mandi lagi. Aku nak shortlist everything first. Baru aku nak pergi mandi and baru kita akan start buat all the benda yang aku dah listkan. Alright, jom kita. So aku dah siap listkan everything dalam planner aku untuk hari ni. Ada banyak juga lah benda yang aku nak kena settle, nak kena kemas, nak kena susun, nak kena basuh and stuff. Aku excited hari ni sebab aku rasa macam wow, I love doing something yang very productive. Sebab aku rasa hari aku tu very meaningful, you know. So for now aku nak mandi. Aku sebenarnya nak kemas bilik dulu baru nak mandi. Tapi bila difikirkan muka aku yang macam gini, aku terbatal lah niat untuk tidak mandi dahulu je. Adalah bunyi orang buat kencur kat depan tu. So aku nak pergi mandi, nak cantikkan diri. Lepas tu kita akan kemas bilik ni. Sumpah semak gila nak mampus. Like, misalnya baru bangun tidur kan, meja semua apa, benda ni jatuh, wall grid tu jatuh, ada baju yang kita kena lipat setimbun. Okay, bunyi apa pun. Jumpa lepas aku dah mandi semua. Aku tak tahu lah, setiap kali aku nak buat video mesti ada bunyi-bunyi yang macam aku tak mau. Tapi aku tak boleh buang bunyi tu, you know what I mean? Tak apalah, see you guys later, bye. Dan skincare. Aku masih nak make up sikit tapi macam malah dah nak make up. So sekarang kita nak kemas hati dulu. Bukan nak kemas, nak tukar cadar and semualah. Sebab cadar ni dah seminggu macam tu. So itulah kita tukar. Oh okay, thank you. Kita nak tukar cadar. Kita tukar. Actually kan, yang tengok video aku banyak negara lain juga. So jomlah kita tukar. Tapi aku tak tahu nak tukar warna apa bedsheet aku. I don't know. Cantiknya. Okay. I think this color. I love this. What I doing here? Hello. Awak buat apa kat sini? Awak nak tolong saya ke? Amboi.
I'm done. Buka cadar katil. Macam pelik pula. So sekarang aku nak lipat baju. Aku tak tahu lah, aku paling tak suka sekali lipat baju. Aku okey je kan nak basuh baju ke, sila baju ke okey, tapi jangan suruh aku lipat baju aku. Ya Allah, aku tak suka lipat baju. Tapi sebagai wanita solehah, terpaksalah lipat baju je. So aku nak buat time lapse je sebab aku nak dengar lagu. So yeah, ciao. Bye. Stop. Kalau hampa ada baju yang nak lipat juga, jomlah kita lipat sama-sama ya. Jangan tangguh-tangguh lipat baju. Nanti baju banyak kan lagi malas nak lipat baju. Okay? Let's go. Bertemu denganku, ku bertemu kamu. Ku yang ku cari. Kalut je dia. Oh my god guys. Aku tak lipat baju lagi. Hello everyone. My name is Bunga. Bunga, kenalkan diri awak. Dia tak nak. Dia malas. Let's go. Belum siap guys. Banyak lagi. Update, aku dah settle, simpan all the baju yang aku lipat tadi. And aku change my baju also. Sebuah hoodie. No. Hari ni panas gila nak mampus sebab nak hujan. Now aku nak kemas meja. Bising lah kambing ni. Kambing kalau dalam musim-musim nak mengawal ni. Gam aku set. So inilah keadaan meja aku. Super bising apa. Aku dah siap kemas bahagian ni. Oh my god, lupa tutup aku sekejap. Aku tak tahu kenapa setiap kali aku cakap mesti ada bunyi. Sampai aku fed up. Like, sumpah fed up. Cool. I'm done guys. Oh my god, it's super clean. Kat situ pun aku dah kemas. Nampak kat sini aku kemas, kat meja aku dah kemas, kat katil aku dah kemas. Cuma yang aku tak kemas lagi is bahagian kasut. Actually aku ada banyak kasut. Like I said dekat previous video kan, aku ada banyak kasut kat luar yang aku macam tak basuh lagi, kotor and stuff. Aku tak tahu, aku ingat aku nak buat hari ni tau. I mean aku nak cuci kasut tu hari ni. Tapi so tired lah guys. Sekarang aku nak settle dulu kerja review and stuff yang kena buat kat laptop apa semua. Lepas tu aku nak
Edit video sikit. Kalau aku rajin aku record. Kalau aku tak rajin aku tak record. Sebab yelah panas. So panas ya. Kalau aku rajin lagi hari ni, walaupun hari ni vlog yang sangat-sangat memberi inspirasi ya, tapi I don't know, aku akan basuhkan esok. Kalau aku basuh aku shoot lah. Kalau aku tak basuh maybe esok. Sebab esok akan ada vlog untuk reset rutin. Tapi bukan vlog ni lah, another vlog. Sebab setiap hujung bulan aku akan buat reset rutin. Tapi sebelum ni aku tak pernah record anything. But now I will record my reset routine lah dekat dalam vlog tu. After vlog ni upload, akan upload lah video reset routine tu. So aku nak buat kerja aku. Kita akan sembang lagi after aku dah settle semua kerja aku. Okay? See you guys later. Mandi. Lah tiba. Aku sebenarnya tak siap lagi kerja aku kat situ. The whole day aku spend time dekat situ je. Aku macam ya Allah stresnya. Sebab aku ada a few thing yang nak kena settle. Lepas tu ada juga benda yang aku tak boleh buat. Contohnya aku nak transfer gambar dekat phone ni pergi masuk ke laptop. Sebab phone ni macam berat lah mampus macam tu. Tapi tak boleh. Aku dah try macam-macam method tapi saya tak boleh. Aku macam mungkin aku tak tahu phone aku ke atau laptop aku. I don't know. Sekarang aku nak mandi, aku nak semayang. Aku dah lewat semayang. Aku ada post video baru. Let me show you guys. Aku akan main game. This is the game. The only game yang aku main is this game. It's the best game nak mampus. Like dia macam kena main macam Candy Crush tu kan. Lepas tu buat garden. Let me show you guys my taman kebahagiaan gitu. So macam ni lah. Aku dah main level 4319 ya guys. Memang nampak sangat aku addicted dengan game ni. So inilah taman-taman yang aku buat. Cantik gila nak mampus. Sekarang aku tengah buat bahagian sini. Ni semua dah siap dah. Yeah, so happy. Itulah kena guna bintang. Ni aku malas lagi. Kena make over. Ada macam-macam game lagi lah. I mean dekat satu game tu ada macam-macam benda yang kita boleh buat. So macam best lah. So siapa yang suka main Candy Crush ataupun suka buat taman ke, buat rumah ke, boleh main game ni. Nanti aku letak link dekat description. Alah tiba. Kan nanti ada orang minta. So letak je lah link kan. Kalau hampa nak main, hampa tekan je link tu pun sudah download macam biasa. Sumpah best. Kalau tak best aku tak main sampai level 4000. 4000 je. Baru aku ada post video baru Mr. DIY Haul. Aku baru je post beberapa minit lepas. So kalau hampa tak tengok lagi video Mr. DIY Haul aku, sila pergi tengok. Okay? Dah lah aku nak mandi. Bye. See you guys soon. Bye. Hujan. Macam mana nak vlogging? Aku baru semayang. Aku baru habis semayang. Sekarang aku nak pakai skincare. And then aku nak sambung buat kerja aku. Nak edit video sikit. Nak main game. Okay lah, bye. This is my outfit for tonight. Aku tak tahu kenapa dengar kedok sebab sekarang hujan. Sorry lah cermin kotong. So cute. Aku beli dekat Shopee kot sebab aku. Nanti kalau aku ajar aku letak link sama dengan tudung juga. Cute. Aku buka lampu tu. Lepas tu aku sedar lampu ni. Ni ada lampu tau kat sini. Bateri tak ada. So tak boleh nak buka lampu. Hujan. Bilik aku ni memang selalu gelap. Aku memang jarang gila buka lampu yang dekat atas itu. Mana lampu tu? Tu. Sebab aku selalu buka lampu tidur je. Dekat, nampak situ. Dekat aku punya katil tu. Tapi gelap lah pula. Sekejap aku dah buka lampu. Sama je gelap. Belah sini kot. Gelap juga lah guys. Oh my god. Tak apalah kalau gelap pura-pura lah macam cerah. Sebab bilik aku malam-malam memang romantic. Very romantic macam tu. So sekarang aku nak pakai skincare. Hujan lebat. Aku tak pasti dengar kedok. Sekejap simpan aku right. Aku rambut purple. So cute.
Aku nak edit video, lepas tu nak buat kerja-kerja lain lah. So, serah kau sini. Habis edit video, kita main game, man. Main game. Jadi kita lawan game. Sekejap. Mana pangkal tak nampak. Play lah. Play. Allah, kena hard level pula. Takut. Risau ya main game. Gitu. Risau ya aku ni. Takut. Saya selalu takut ya, Pak. Yeay, menang. Wow. Allah, game tak katuk je. I think I will end my vlog here for my productive day. Sebab aku rasa aku tak mau dah sama buat kerja sana. Aku dah penat. Mental aku dah mental. Aku harap video ni dapat memberi hampa semangat dan inspirasi untuk menjadikan hari hampa hari yang produktif juga macam aku. Aku rasa hari ni bagi aku sangat produktif dah sebab aku buat macam-macam kerja. Bukan dekat depan kamera je, dekat belakang kamera pun aku buat macam-macam hari ni, aku settle lah. So aku rasa macam bangga lah. Aku boleh siapkan semua kerja tu ya. Thank you so much for watching. Jangan lupa untuk subscribe YouTube channel aku sebab aku nak road 20k subscriber insyaAllah. Itu je lah. See you guys in my next video. Thank you so much for watching. Bye.